nama channel Syahrul Nizamuddin channel. So hari ni aku rasa aku nak siapkan bilik ni. Saya tak siap lagi kot. Aku akan teruskan lah untuk siapkan bilik ni. Sebab sejak belakangan ni aku busy sikit. So hari ni aku nak cabut katil ni sebab aku memang nak buang katil ni. Macam terlalu besar, so akan bilik aku akan jadi sempit lah. So jom lah kita layan. Tapi sebelum tu korang jangan lupa subscribe, like dan komen video ni untuk bagi aku semangat untuk terus buat video yang lain. Ok, jom kasih layan. Okey, seterusnya aku nak pasang ni tikar getah. Okay, tikar getah ni pada mulanya aku nak beli vinyl yang petak-petak kan, yang tampal petak. So selepas aku dah kira luas bilik ni, kos dia agak mahal lah. So aku ambil keputusan untuk beli ni. Bilik aku ni dalam 10 kali 10 kaki kan. So dalam 3 meter kali 3 gitu lah. So aku ambil keputusan untuk beli ni je, tikar getah. Sebab dalam bilik pun yang atas tikar pun dah ada katil. So yang nampak pun sikit kan. So kalau aku beli yang vinyl pun rugi lah, sebab tak nampak pun, sebab dia duduk bawah katil. So kami keputusan untuk pakai tikar getah saja. Tikar getah ni aku ambil yang jenis tebal sikit. So dia pun corak-corak kayu. Aku memang nak beli vinyl yang warna coklat gelap tadi. So aku sebab dinding dah warna putih, so aku kena ambil lantai yang gelap. So jadi aku akan pasang. Tapi aku rasa aku akan pasang separuh dulu, yang bawah untuk letak belah sini, belah tengok. Untuk ini aku nak pasang untuk belah sini dulu. So almari ni pasal aku akan letak dekat sini. Lepas tu meja ni pun aku akan letak kat tengah sini. So aku rasa aku akan buat macam tempat belajar ke, tak belajar dah pun, tempat aku main komputer ke laptop ke, kat belah sini dengan meja ni. Sorry ya, barang terabur, nak kemas. Meja ni pun aku akan cat nanti.
Aku rasa dalam next video kita akan cat. Dan cermin ni aku akan cabut lah. Sebab aku rasa boleh cabut ni. Aku nak asingkan, aku nak meja dia saja. Meja ni, cermin ni asing. Aku nak dekat kat dinding ke. So nanti kita tengok lah macam mana. Hari ni aku akan pasang tikar getah dulu. Okay, jom kasi layan. Okay, sekarang aku nak sambung pasang tikar. Aku nak pasang kat sini dulu. So aku kena alih almari ni. Macam sempit ni. Tak apa, kita try. Kita selit-selit mana yang boleh. Almari. Okay, jom kasi layan. Sekarang aku dah cabut tikar yang belah sini. Tu ada sikit lagi hujung tu. Okay, aku nak settle gambar kanan dulu. So aku kena alih almari ni. Alih ke pintu situ. So jom kita alih dulu. Okay. Nampaknya dah siap. Ni hasil ni. Ni nampak macam tak rata sebab bukan bergulung, so dia tak rata ni. Lama-lama okey. Sini tikar yang aku beli. Bentuk kotak-kotak. Okey ni kot. So sekarang aku nak letak balik almari. Tapi almari aku nak letak tepi tu. Jom kita tengok. Okey. Ni keadaan bilik aku. Maaf tadi aku tak rakam. Sebab mak aku tolong dia tak pakai tudung. So aku tak nak rakam. Sebab aku minta tolong dia angkat almari ni. Aku dah pasang tikar. So takkan aku nak seret kan, nanti koyak pula tikar ni. So kena angkat berdua. Ini tak siap lagi. Meja ni aku akan pindah ke bilik abang aku. So saya tak ada meja ni. Ini tak siap lagi, aku akan ambil lagi. Apa aku akan pasang depan ni. Langsir pun tak ada. Ni tilam bantal pun. Sarung bantal pun warna-warni. Sarung tilam pun sementara ini. Nanti aku akan siapkan. So aku rasa sampai di sini sajalah video untuk kali ini. Okey, ni lah tikar ni. Masih tak rata, kena biar dulu. Bagi dia rata sendiri. Sebab dia bergulung so kesan gulung tu masih ada. Okey. So ini saja update untuk kali ni. So aku rasa kita akan berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. So korang jangan lupa like, share and subscribe channel aku. Dan jangan lupa komen juga. Okay, kita jumpa di lain video. Assalamualaikum.